yang saya amat kasihi, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, adik-adik, kakak-kakak, pengundi-pengundi di peringkat Parlimen Padang Serai. Saya yang pertama nak sampaikan salam daripada yang berhormat juga kekanda Datuk Usahimi, bos saya, iaitu pengurusi Bersatu Negeri Kedah dan juga merupakan ahli Parlimen kawasan Bali, dengan ucapan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Beliau tak dapat hadir dan sayalah sebagai timbalan hadir untuk memberi sokongan kepada calon kita, iaitu yang berhormat Cikgu Azman Nasharuddin. Jadi dia terkejut suruh masa berucap. Saya hadir sebagai tetamu, tapi tak apalah, kita berucap ialah. Ceritalah apa yang saya tahu berkenaan dengan perjuangan Perikatan Nasional yang kita tahu selama ini. Yang pertama, PRU 15 ni dah selesai, Yang Berhormat Datuk Seri. Yang ni kita nak cakap apa? PRU 15 kah, pilihan raya umum kah, pilihan raya kecil kah, macam mana? Saya pun tak tahu. Apapun, ini merupakan satu ketetapan yang telah pun dibuat, yang mana peringkat Parlimen Padang Serai perlu ditangguhkan kerana kematian calon daripada Pakatan Harapan. Dan hari ini kita kena buat sekali lagi pilihan raya, walaupun bukan pilihan raya umum, tetapi ini merupakan pilihan raya umum yang tertangguh pada 19 hari bulan nanti, yang dahulu. Jadi saya nak cerita sedikit sebanyak. Yang pertama, saya dulu di Bali pun saya dah berucap juga, tuan-tuan, sebagai ahli politik tak sama dengan saya. Yang Berhormat Datuk Seri MB pun tak sama. Ustaz Afnan pun tak sama macam saya. Saya ni kalau hidup kata dua alam, saya pernah hidup dalam tiga rumah. Tiga rumah ni, yang pertama, saya hidup dalam rumah Barisan Nasional. Yang kedua, saya hidup dalam rumah Pakatan Harapan. Dan yang ketiga ni lah, saya hidup dalam rumah Perikatan Nasional. Bukan saya lompat, Yang Hormat Datuk Seri, bukan saya lompat, tapi ini ketetapan, saya tak pernah lompat. Lupa nak sebut sahabat saya, tahniah lah, orang Bali ni. Mungkin dapat jawatan yang besar juga kot, Ustaz Elmi lah. Ustaz Elmi, insyaAllah lah. Jadi saya amat-amat bangga kerana Ustaz Elmi ni jentera parti, pengurusi, pengarah parti Pakatan Harapan, Pakatan Nasional ni, yang bergerak seluruh negeri Kedah ni dengan cemerlang sampai kita menang. InsyaAllah daripada 15 kita akan menang 14 kawasan parlimen, termasuklah di kawasan Padang Serai. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, saya nak cerita sejarah hidup Barisan Nasional. Ayah saya dulu merupakan pengasah yang pertama, cawangan PAS yang pertama tubuh di kawasan Baling adalah di Kampung Cerak Putih. Ayah saya merupakan pengurusi YDP kawasan Baling. Jadi saya hidup dalam suasana masa tu, dalam suasana PAS. Tapi apabila saya umur 18, saya menyertai UMNO dan terus dalam UMNO sehinggalah pada tahun 2017. UMNO ni nak cerita, Barisan Nasional ni nak cerita, dia dah perintah negara kita ni cukup lama. Sejak merdeka sampai sekarang ni, sampai 2018, dia memerintah negara kita. Hampir 65 tahun saya hidup dalam suasana UMNO. Dan hari ini ni, kalau ikut dari segi perjuangan UMNO, lama dah memerintah ni, Baling tu sepatutnya jadi macam kawasan Padang Serai, Kulim, kalau ikut segi pembangunan. Dan Kulim ini dan juga Padang Serai ini, kalau 60 tahun perjuangan UMNO, sudah tentulah Padang Serai ini jadi seperti Ipoh. Tetapi hari ini kita tengok masih infrastruktur, pembangunan dan sebagainya masih ditakuk yang lama, walaupun kerajaan Barisan Nasional telah pun memerintah hampir 60 tahun. Dan kerajaan Pakatan Harapan, saya duduk dalam 2 tahun. 22 bulan saya hidup dalam Pakatan Harapan. Nak cerita ni, dalam Pakatan Harapan ni bukan rakyat kena kencing tau. Saya sebagai penyaras parlimen ni pun kena kencing dengan Pakatan Harapan yang cukup teruk pentadbirannya, sampai kami penyaras ni, Datuk Seri MB, macam ahli parlimen lah juga dulu,
Datuk Aziz, saya lawan Datuk Aziz, saya lawan Ustaz Hasan, saya tewas dan saya menjadi kerajaan dilantik sebagai penyaras parlimen. Samalah dengan YB Fido kan, YB Fido ni. Kami dilantik sebagai penyaras parlimen. Nak cerita bahana semasa duduk dalam Pakatan Harapan ni, saya habis 1 juta lebih. Bukan saya orang kaya, motong getah. 1 juta lebih nak buat kerja ni. Sebab itulah hari ni apabila dah bentuk kerajaan ni, kerajaan baru ni, tuan-tuan jangan tak percaya lah. Saya tahu tak boleh buat apa pun. Walaupun Perdana Menteri hari ni ada Datuk Seri Anwar Ibrahim, nak cakap lebih-lebih, nak cakap lebih-lebih tak boleh, takut usah lagi kena saman. Jadi saya cakap sikit-sikit, nak cerita memang kerajaan yang tidak ada kemampuan untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat. Sebab penyaras kami sendiri pun kena tipu. Jadi hari ini dulu apabila gendang PR15 di Palu, kita tengok lagu Elburn dicipta, ho ho ya ho, ho ho ya ho. Ustaz Helmi tak pernah menyanyi pun dia pandai menyanyi ho ho ya ho. Tapi hari ini sebab apa lagu ni dah tak dimainkan lagi? Ada tak ceramah Pakatan Harapan main lagu ho ho ya ho? Tak ada. Sebab apa? Nak kata apa, dulu nak halau penyamun, tapi hari ini kita berpelukan dengan penyamun. Sebab itulah hari ini Perikatan Nasional merupakan satu gabungan parti yang cukup baik, yang cukup bersih untuk nak pastikan bahawasanya kemajuan pembangunan kepada rakyat dapat dilaksanakan dengan lebih baik. Hari ini Datuk Seri, Datuk Seri MB, kalau P. Ramli masih hidup, saya rasa dia cukup banyak modal untuk nak buat album lagi. Sebab apa hari ini, masa dulu ni, ho ho ya ho tu halau penyamun. Tapi hari ini kita tengok kerajaan Pakatan Harapan ini duduk sebantal dengan penyamun. Macam contoh kita ambil singa, ambil rimau, buah dalam kandang, cucuk ubat biuh. Lalu ni dah ada biuh lah lagi. Lepas ni ubat biuh tu habis, dia petokok dalam kandang tu cukup teruk. Macam mana nak beri perkhidmatan kepada rakyat sedangkan dalam gabungan sendiri pun kacau bilau. Tak sama dalam gabungan yang kita ada sekarang ini, iaitu gabungan Perikatan Nasional yang cukup baik, yang cukup telus, yang cukup bersih, gandingan daripada Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin dan juga Yang Berhormat Tan Sri Tok Guru Hadi Awang. Jadi orang-orang muda hari ini semua dah pandai politik dan demo ni semua dah tahu ilmu politik. InsyaAllah gelombang orang muda ni akan terus memberi sokongan kepada calon Perikatan Nasional di Parlimen Padang Serai, InsyaAllah. Jadi saya tak nak berucap panjang pada Yang Berhormat Datuk Seri kerana dijemput terkejut, tapi saya nak rencana saya sampaikanlah ucapan sebuah ringkas. Dan saya minta sungguh-sungguh pada kali ini, walaupun kita bukan jadi kerajaan, tetapi di peringkat negeri Kedah kita masih jadi kerajaan negeri di bawah kepimpinan Yang Amat Hormat Datuk Seri MB. InsyaAllah saya rasalah kerajaan yang ada sekarang ini tak akan kekal kerana kerajaan yang ada agenda peribadi masing-masing. Jadi saya sudahi dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perikatan! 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 Takbir! Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada saudara Taufik bin Yaakob di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Rupa-rupanya malam ni ramai orang Bali kat sini. Mesti bangga saya orang Bali ya. Orang Kopti. Kau ni pun tak jauh lah orang Bali pun. Kalau MP nak cakap Bali yang cakap Sik ni faham rasa. Boleh. InsyaAllah. Dan seterusnya, mari kita sama-sama mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Berhormat, Yang Berhormat Afnan, Ustaz Afnan Hanimi bin Tayyip Azimuddin, Ahli Parlimen Al-Star. Diulang sekali lagi, Ahli Parlimen Al-Star, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pengurusi majlis yang dikasihi Yang Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Sanusi Mat Nor, Peri Besar Negeri Kedah yang juga pengurusi Perikatan Nasional Negeri Kedah, Yang Bahagia Kekanda Tuan Taufik Yaakob, Timbalan Pengurusi Parti Bersatu Negeri Kedah. Seterusnya, Yang Berbahagia Yang Berhormat Cik Fidaus Esko Kerajaan Negeri Kedah, Fadil Ustaz Syahrudin Ibrahim yang Ditua PAS Kawasan, Fadil Ustaz Hilmi Abdul Wahab Pengarah Jabatan Pilihan Raya PAS Negeri Kedah, pimpinan-pimpinan PAS Bersatu Perikatan Nasional, ahli-ahli Perikatan Nasional termasuk ahli-ahli UMNO yang mai dengar ujung-ujung Padang malam ni, ahli-ahli Pakatan Harapan yang hadir malam ni, yang protes terhadap tindakan pimpinan mereka berkahwin dengan Barisan Nasional, seluruh penyokong-penyokong, pengundi-pengundi yang mendengar suara ini di tapak Padang ceramah ini ataupun dalam talian online. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebab apa Padang Serai kena pilih Perikatan Nasional? Ada lima sebab. Pasal apa orang Padang Serai hari Rabu minggu depan, 7 hari bulan, mesti bagi undi kepada Perikatan Nasional? Tak boleh bagi undi kepada parti lain. Sebab yang pertama, sebagai tanda tak setuju dengan pembentukan kabinet yang dikatakan perpaduan yang baru diumum oleh Perdana Menteri tadi. Kerajaan perpaduan ini, konsep asal ialah semua parti politik duduk dalam kerajaan. Tak ada parti pembangkang. Semua parti politik kena menerima satu dasar yang sama, berpakat untuk bangunkan negara. Tak boleh ada kepentingan-kepentingan peribadi dalam kerajaan. Tapi kabinet yang baru diumum tadi, pukul 8 lebih tadi, kabinet yang jelas terang-terang nak selamatkan seorang manusia daripada kes mahkamah. Setuju? Kalau orang Padang Serai masih lagi undi PH, masih lagi undi BN, maknanya hampa setuju penyamun jadi pemimpin negara. Betul? Sebab itu mesej kena disampaikan kepada pemimpin negara, kepada seluruh rakyat. Kami Padang Serai mewakili seluruh rakyat Malaysia muak dengan politik yang ada kepentingan peribadi yang berselindung di sebalik nama kerajaan perpaduan. Dulu bukan main, duk kutuk, duk kata. Dalam Perhimpunan Agung, UMNO, No Anwar, No DAP. Dalam pentas Pakatan Harapan pun sebut. Sesedara, ada orang kata pada saya, saya nak berkawan dengan Zahid Hamidi. Ini bohong, sesedara. Ini fitnah ni, Ustaz Hadi apa semua ni fitnah. Tak betul, Ustaz tu. Baru dalam tempoh tak sampai sebulan, ludah yang dimuntahkan, kahak yang dikeluarkan tu dijilat balik semula. Tuan-tuan perempuan silian, cukuplah tiru sikit-sikit sudah lah. Kita
nak bagi tahu politik yang kita nak perkenalkan, politik yang Perikatan Nasional bawa ni bukan politik bohong, bukan politik fitnah, bukan politik yang hari ni prinsip lain, esok prinsip lain, malam jadi lagu lain, petang jadi lagu lain. Tak betul prinsip politik macam tu. Prinsip kita kena kekal, kena konsisten, kena istiqamah, kena bertahan walau apa jua keadaan. Tak boleh bekerjasama dengan orang yang ada kepentingan peribadi untuk menyelamatkan diri. Tak boleh. Sebab itu Perikatan Nasional ambil pendirian tak menyertai kerajaan. Sebab kami tak boleh terima dalam kerajaan ada orang yang ada kepentingan diri. Faham tuan-tuan? Faham tuan-tuan abang ke orang lain? Sebab yang kedua, kenapa kena bagi menang Perikatan Nasional di Padang Sarai? Ahli-ahli UMNO, kita tahu ramai ahli UMNO yang marah, yang tak setuju, yang tak berpuas hati. Sebab apa pemimpin UMNO khianat keputusan Perhimpunan Agong Parti? Ini bukan bincang di kedai kopi, ini bukan sembang atas pentas, ini keputusan Perhimpunan Agong. Suara ramai rakyat akar umbi UMNO yang sayang Melayu, yang sayang kepada parti, ahli-ahli UMNO macam ni mesti undi Perikatan Nasional sebagai mesej hampa meluat menyampah dengan pemimpin UMNO yang menggunakan parti untuk kepentingan diri. Setuju? Kalau ahli UMNO terus bagi undi kepada BN atau bagi undi kepada PH, bermakna ahli-ahli UMNO bersetuju dengan tindakan ketua kamu yang menjual parti. Tuan-tuan sekalian, ketua yang jual prinsip ni, yang jual parti untuk orang lain, untuk kepentingan diri ni, ni tak boleh jadi pemimpin. Tak boleh jadi pemimpin. Nehi, nehi, nehi. Tak boleh. Sebab dia akan merosakkan rakyat dan pengikut di bawah. Yang ketiga, sebab yang ketiga. Dia abang kat saya malam ni ceramah 15 minit saja. Kita nak dengar panjang daripada Datuk Seri Teri Besar. Dia pun nak dengar sangat benda apa yang duk bisik dengan Tuan Guru Sultan Johor hari tu. Asyik lagi yang disebut lah. Betul tak nak tahu tu kan? Bagi bola tangguh. Sebab yang ketiga, sebab yang kedua tadi, selain daripada ahli UMNO, ahli-ahli PH, ahli-ahli DAP, ahli PKR, hampa juga kena tahu pemimpin-pemimpin DAP khianat parti mereka. Puluhan tahun mereka berjuang menentang kleptokrasi, menentang rasuah. Hari ini mereka boleh terima orang yang melakukan rasuah. Jadi dua-dua ahli parti ni, UMNO ataupun Pakatan Harapan, tak boleh bagi undi kepada parti kamu. Kamu kena bagi undi kepada Perikatan Nasional. Mesej supaya Perikatan Nasional diangkat sebagai parti yang bersih dan stabil. Ini mesej kita nak sampaikan. Yang ketiga, kita nak bagi tahu bahawa pengundi-pengundi Melayu di seluruh negara sudah tinggalkan UMNO, sudah tinggalkan Barisan Nasional. UMNO BN bukan lagi parti teras Melayu dalam Malaysia, dalam dunia. Ia menjadi parti teras Melayu dalam pilihan raya ini ialah Perikatan. Ini bukti kita bukan sembang kosong. Angka-angka yang ada, majoriti yang puluhan ribu, menterjemahkan mesej ini kepada rakyat. Kita dah ingat hari itu di Kedah ni, tambah usia lo start, menang kalau menang pun 1,000 lebih lah. Betul? Jangkaan kita macam tu. Kalau kalah pun kod daerah tu, menang pun kod daerah tu. Tiba-tiba menang majoriti 9,000. Paling tinggi di Jerai 30,000 lebih. Kerusi pengurusi perhubungan UMNO negeri Padang Terak menang majoriti 20,000, 10,000. Mai mana undi yang barang ni? Kerana mesej rakyat bahawasanya
kami sudah tak boleh harap kepada Pakatan Harapan. Kenapa? Dalam Pakatan Harapan ada parti yang ekstrim yang selama 22 bulan hari itu memerintah, mereka telah melakukan situasi-situasi yang mencemaskan orang Islam, orang Melayu. Kami tak boleh percaya kepada BN kerana kamu masih mengangkat pemimpin yang ada kerasuah sebagai ketua kamu. Maka kamu kena memberi undi kepada Perikatan Nasional. Orang Melayu telah memberi kepercayaan kepada kita Perikatan Nasional dalam pilihan raya baru ini. Kepercayaan itu kena diteruskan dalam siri pilihan raya Padang Serai dan Tioman yang akan berlangsung minggu depan. Sebab yang keempat, kenapa kena pilih Perikatan Nasional? Kerana nak bagi ramai lagi ahli parlimen daripada Kedah mewakili Perikatan Nasional. Suara yang ada setakat ni ada 13. Kita ada 13 orang ahli parlimen mewakili PN. Sungai Petani kita terlepas sikit. Padang Serai kena tebus balik maruah itu. Agenda-agenda kejayaan negeri Kedah bawah pimpinan Datuk Seri Menteri Besar mesti dibawa dengan sepenuh jiwa oleh seluruh ahli parlimen ke Dewan Rakyat. Tuan-tuan sekalian, law ni orang cemburu dengan Kedah. Sebab Kedah negeri yang paling berjaya mendapat pelaburan tertinggi. Hari tuan pun kata Pak Lebai tak reti merintah. Pak Lebai inilah yang berjaya dapat pelaburan tertinggi 68 bilion sesedara. Puah tarik lah, puah tak tepuk tangan pun. Aduh. Peluh cerah dengan masuk dalam mulut ni. Kejayaan-kejayaan Kedah satu-satu-satu pengen banyak kejayaan Kedah ni kita baru takbir 2 tahun lebih banyak kejayaan yang telah pun berlaku, terutama di Padang Serai, di Kulim Hi-Tech, industri pelaburan berpusat di sini. Semua ni kita nak bawa suara ni ke peringkat persekutuan. Ada kuasa yang perlu diluluskan oleh kerajaan persekutuan untuk meneruskan kelangsungan pembangunan di Kedah. Kuasa di peringkat persekutuan itu mungkin mereka boleh sabotaj. Mungkin. Nak sekat kuasa sabotaj itu, nak teruskan agenda pembangunan itu, mesti meramaikan ahli-ahli parlimen daripada negeri Kedah bersuara dalam Dewan Rakyat yang akan bersidang nanti. Dan sebab yang kelima, yang terakhir, kenapa Padang Serai kena pilih Perikatan Nasional? Nak bagi tahu bahawasanya politik yang ada ini bukan alat untuk kepentingan diri. Bukan tujuan nak selamatkan diri dan kroni. Bukan tujuan nak mendapat cita-cita nak jadi Perdana Menteri. Tapi politik yang ada ini sebagai alat untuk mentaati perintah Allah, alat untuk membela nasib rakyat, alat untuk membangunkan negara. Dan kita tak cakap kosong, kita buktikan Perikatan Nasional selama kita menjadi kerajaan di persekutuan di negeri Kedah tidak ada kes rasuah. Kita bina negeri, kita bina muafakat politik yang baik, kita bina semua yang stabil, bersih dan stabil ada pada Perikatan Nasional. Maka rakyat kena teruskan mesej ini dalam pilihan raya Padang Serai, mesti beri undi kepada Perikatan Nasional supaya orang yang di Putrajaya, orang di seluruh dunia faham kerajaan yang sepatutnya ataupun orang yang sepatutnya dipilih menjadi ketua ialah Perikatan Nasional. Hadirin hadirat sekalian, dari Lostak ke Padang Serai, bawa bekal nasi sambai ulam. Mengundi nanti pakat balik main. PH dan BN kita tanam, kita padam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua pilih kena tebal sikit. Kita tak sama dengan dia. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Ustaz Afnan di atas ucapan yang telah disampaikan tadi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, anda tengok dia berpeluh semangat kot saya rasa. Bukan sebab lain, semangat sangat lebih sebab bawa jadi ni, nak jadi wabu. Alhamdulillah.
Jadi teruslah untuk tidak mengus, tidak mau memanjangkan ucapan. Dan sebelum itu, sebelum ini kita mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah, saya dengan ini ingin melancarkan derma kepada seluruh yang ada malam ini untuk sama-sama kita mengundang sebanyak mana yang kita ada, yang kita mampu, untuk kita sama-sama membantu gerak kerja yang kita jalankan dalam kita memperjuangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Perjuangan kita ini adalah perjuangan menuju kepada kebaikan. Kita nak dunia dan akhirat. InsyaAllah, derma sahabat-sahabat sekalian, derma saudara dan saudari sekalian, derma seluruh pengunjung-pengunjung sekalian, merupakan salah satu daripada kebajikan yang akan dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak, insyaAllah. Jadi minta kepada petugas-petugas, sampaikan semua uncang-uncang derma kepada seluruh pengunjung-pengunjung, pendengar dan peniaga-peniaga yang ada di hujung sana, di belah kanan dan kiri pentas ini, insyaAllah. Sambil-sambil itu kita akan mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Haji Sanusi Makno. Dia nak cepat nak ucapan dulu. Minta kepada sahabat-sahabat dan pengunjung-pengunjung muslimin dan muslimat, lepas ni jangan balik lagi. Lepas MB Kedah ni jangan balik lagi. Ada lagi ceramah. Sebab MB ada urusan yang lain yang perlu diselesaikan. Jadi minta sahabat-sahabat, pengunjung-pengunjung, dengar lagi. Ada lagi ramai, tiga orang pun ada, tiga orang penceramah lagi, insyaAllah, yang akan menyampaikan ucapan mereka. Untuk itu, sambil-sambil petugas menjalankan mengutip demo, mari sama-sama kita mendengar ucapan yang dinanti-nantikan oleh semua pengunjung, insyaAllah. Ucapan yang akan disampaikan oleh Dato' Sri Haji Sanusi Mahathir Mohamad Noor, Pengurusi Perikatan Nasional Kedah, berangkat Menteri Besar Negeri Kedah, dipersilakan. Takbir! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fadil Ustaz Syarudin Ibrahim yang dipertua PAS Padang Serai. Sahabat saya yang baru mari tadi, Saudara Khairul, mewakili Datuk Suhaimi ialah Saudara Taufik Yaakob, ahli jawatankuasa Perikatan Nasional Negeri. Mewakili Al-Fadhil Ustaz Ahmad Yahya ialah Yang Berhormat Ustaz Afnan Hamimi Tai Azamuddin. Saudara Marimutu Selvan Muniandi, Mursi Parti Gerakan Negeri. Tapi tak mau ceramah. Mau ceramah? Lepas ini ya. Mau. Yang Berhormat Saudara Firdaus bin Ahmad, Esko Kerajaan Negeri Kedah, Adun Kuah, Esko Muda. Pada hari tak sebut. Para pimpinan Perikatan Nasional Padang Serai, pimpinan PAS, pimpinan Bersatu, tuan-tuan guru, ahli pimpinan parti-parti yang menganggotai Perikatan Nasional, pasukan keselamatan yang turut hadir pada malam ini ialah isteri nombor satu saya, Cikgu Jusma Lailani. Cadang nak syarah bab tu kalah hari ni oleh kerana dia ada tak boleh lah. Mereka tu bisik dengan kata Sultan Johor tu. Sultan Johor ni dia suka bergurau. Saya pun baru kali pertama berjumpa. Jadi pasal tuan-tuan suspend, sembang apa Sultan Johor.
Sultan bergurau dengan saya, nak tambah bini, pilah Johor. Dia kata tak kena denda walaupun tak dapat keizinan isteri pertama. Patik kata insyaAllah tuanku patik akan hadir. Jangan marah, marah saya tahu. Marah dengan tuanku, lagu tu je jalan. Adalah lagi benda-benda yang sembang. Tapi tak bolehlah bakar-bakar. Mula sembang sultan jadi tentu imsak tu lah. Tentu sekalian, saya perlukan undi tuan-tuan di Padang Serai ni untuk memenangkan Perikatan Nasional. Sebab saya nak tunjukkan bahawa negara ini yang sedang bergerak songsang dalam bidang politik mesti diperbetulkan. Kerajaan yang dibentuk itu bertentangan dengan aspirasi dan kehendak rakyat Malaysia. Betul ke tak? Sah-sah dah kerajaan ini bertentangan sama sekali dengan bayangan, gambaran seluruh rakyat Malaysia. Kehendak kita bukan macam tu. Kehendak kita macam lain. Tsunami yang melanda negara kita dalam pilihan raya ke-15 tidak sama sekali bermaksud melantik Pakatan Harapan campur BN jadi kerajaan. Tak bermaksud macam tu. Tsunami yang melanda ini yang patutnya dipahami oleh semua orang daripada budak sampai ke orang tua ialah tsunami Melayu. Tsunami hendak kepada kerajaan bersih, stabil, prihatin. Bukan kerajaan kleptokrasi berpakat dengan chauvinis menubuhkan kerajaan mengawal tingkah laku kita semua. Kerajaan ini bertentangan dengan tabi. Kerajaan ini kerajaan luar tabi. Betul tak Ustaz Jarudin? Tabi ini tabiat, perangai, kebiasaan, petunjuk, kehendak tu tabiat. Tapi yang berlaku luar tabi. Bukan lagu tu kaya nak. Orang pun tahu lah umum jam malam tu. Sampai pukul 10 tu orang dah dapat gambaran. Terbalik dah Barisan Nasional. Terbalik dah Pakatan Harapan yang akan jadi kerajaan Perikatan Nasional. Betul tak? Seluruh rakyat Malaysia ada pandangan yang sama. Kita berkongsi rasa. Kita berkongsi perasaan tu. Saya tak bertanding parlimen. Saya tak berkongsi rasa nak jadi menteri. Tak. Saya berkongsi satu perasaan. Rakyat telah melakukan satu ombak gelombang tsunami yang besar menolak tak geduh pakai gelas lah, pakai handah ya. Berhenti tak ceramah lama. Cakap dengan raja-raja mana boleh cakap dengan aku tu. Cakap pelan, cukup teluk. Malam ni pas roh enggak, batuk. Tuan-tuan sekalian, kerajaan ini kerajaan yang mengecewakan kita semua. Betul ke tak? Bukan saya seorang kecewa. Saya kecewa pun taklah kecewa sangat. Ustaz Benang kecewa teruk lagi. Tuan-tuan sekalian, sekarang ini selepas berlaku pembentukan kerajaan luar tabi ini, maka luar tabi itu sedang dinormalkan. Tak normal. Masa kita hadapi PKP, pakar-pakar kesihatan kata kena ada penjarakan, kena basuh tangan pakai sabun 4 minit. Kalau tak basuh tangan kena pakai sanitizer apa tu. Orang balik ke tu bukan orang lah. Ha? Orang balik. Nama dia kata bleaching minyak pegang-pegang handmu tu gritih.
Rupanya minyak. Minyak zaitun. Dia kata. Seni-seni tetezo tu lah. Basuh tangan. Jaga penjarakan. Pakai sanitizer. Semayang ada jarak. Nek kita seorang tak boleh share. Lama-lama sepanjang PKP tu, kita anggap ini sudah jadi perkara biasa. Dipanggil menormalkan. Normalisasi. Gaya hidup baru dalam PKP. Lama kelamaan selepas 2 tahun kena kurung dan ada lagi pandemik COVID-19. Kalau dibuat penjarakan waktu solat, kita sudah biasa. Pasal sudah dinormalkan. Cuci tangan sudah dinormalkan. Pakai hand sanitizer tu sudah dinormalkan. Tetapi mari semua benda-benda baru dinormalkan dan kita terima. Akhirnya orang terima. Pasal hari-hari doa sah. Sama tuan-tuan, yang sedang dibuat pada hari ini ialah proses normalisasi kerajaan luar tabi. Oi, ingat senang nak buat benda tu. Tiba-tiba selepas 8 hari. Benda yang paling kita tak mau berlaku dalam negara ini. Melantik seorang yang ada kes mahkamah begitu banyak dengan ratusan juta tuduhan yang sedang dibicarakan di mahkamah, akhirnya dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri. Satu yang sangat luar tabi. Betul ke tak? Adakah satu tabiat yang betul melantik orang yang ada kes mahkamah jadi para pemimpin negara ni? Tak betul tuan-tuan, tak boleh. Jadi kita di Padang Serai, di Tioman, di Pahang kena hantar satu mesej supaya mesej ini menyegarkan semula kepahaman orang, para pemimpin negara ini. Rakyat tak mau, lagu ni tak mau. Kami tak mau. Tak mau meh. Tak boleh buat lagu ni. Ni mujurlah perkataan nasional ni orang baik-baik. Saya, Ustaz Serudin, Wabi Fidoh, Marimutu, orang baik-baik. Kalau kami ni perangai lagu mereka tu, reformasi. Ah, mampu, lu kau jalan ke Lumpur. You dah makan gas kita. Tak, Marimutu kena gas tau mana. Dia punya hiak. Tapi kita tak. Kita sabar. Kita tenang. Kita masuk pilihan raya Padang Serai dan Tioman ini dengan semangat demokrasi, walaupun hati kita sedang remuk dedam. Betul ke tak? Kita tak boleh terima luar tabi ini. Banyak kali luar tabi ini bersama. $10 juta ya, oi. Saya ada melawak-melawak atas hari. Saman tu nak jalan kau. Bagilah diskaun sikit. Melawak-melawak juga. Tapi saya kata betul-betul depan dia. Saya kata sungguh-sungguh. Ni Datuk Seri Anwar, ni semua ni kebor ni. Hang ambil kawan buat apa? Dia pun gelak. Dia pun gelak. Dia pun tu pun gelak. Tak tahu nak kata apa. Kena atas hidung. Kata-kata depan-depan, kata hak paling baik sekali lah. Nak telan-telan, tak mau telan, sudah. Tapi rebah. Menteri Besar Perak ada hari tu. Melaka ada. Negeri Sembilan. Ketua Menteri Pulau Pinang. Selangor. Kata ni semua rebah ni, Datuk Seri. Domek, ni depan ni buat kawan bersama. Dia pun pening, tak tahu nak kata apa, gelak. Puak tu pun gelak juga. Dia jehan kata aku kebah. Menteri Besar Perak tu dia orang Hulu juga, orang Lengur. Lebih kurang lah bahasa kami tu. Dia kata dia jehan kata aku kebah. Memang kebah sungguh. Kebah pendek lah.
Kayu getah luruh jatuh patah. Pendek ya. Rebah. Tuan-tuan sekalian. Ini lagi dia pun kata. Haa, kata korang pula. Hak tu melawak cik. Oi. Macam tina jatah itulah. Bahasa kita. Bahasa Kedah. Janganlah duk ulah dengan. Apa kamu orang Kuala Lumpur. Baru ni ada orang tolong habak kat saya. Dia kata jantan betina tu betul. Memang tepat dia kata. Diwartakan istilah tu. Direngkaskan menjadi jantina. Jantan betina. Kan dalam kapnalan jantina. Dalam borang isi pun semua tulis jantina kan. Itu jantan tina lah tu. Direngkas. Mana ada tulis perempuan lelaki perle. Mana ada. Ada jantina. Ha. Boleh pemarah kat saya. Hampa tak kerti. Tuan-tuan sekalian. Proses normalisasi kerajaan luar tabi'i ini. Juga sedang dibuat. Bersekali dengan proses memburukkan lawan. Pasal dia nak bagi dia nampak normal dan baik. Tidak bertentangan dengan tabii dan kehendak manusia biasa. Dia kena memburukkan lawan dia. Lawan dia ni kita lah. Perikatan Nasional. Pada satu ketika. Saya ni huduh-huduh tuan-tuan. Pemimpin juga lah. Kalau dalam PAH ni nemu sebelah. Dalam PAH. Ha, nemu sebelah. Tapi hak panggil lagu saya, seorang saya je lah. Apa tu saya cari dah macam saya dalam PAS tak ada. Saya seorang je. Saya tidak menggambarkan seluruh pemimpin PAS pada watak kelolo dan merapu tu lah. Pada watak baik, insyaAllah saya boleh mewakili PAS. Saya pun ada baik juga. Janganlah kata merapu semua. Tuan-tuan sekalian, pada satu ketika, tuan-tuan pun dah baca tulisan banyak artikel Dr. Marzuki tulis, Tan Sri cerita, Tok Guru pun tulis kronologi kehendak istana negara ke atas parti-parti yang masuk PRU15 untuk membentuk kerajaan persekutuan, melantik Perdana Menteri dan membentuk kerajaan. Prosesnya semua kita lalu. Semua kita buat seperti yang dikehendaki. Seperti yang ditulis dan dihantar kepada kita. Dibaca, dituruti satu persatu. Tak ada pun yang miss. Pasal yang buat tu semua lawyer. Peguam. Nak pastikan dokumen ni betul. Surat ni sah. Terpakai. Yang dipakai. Kaedah hantarannya. Suruh email. Email pun hantar. Kau WhatsApp. WhatsApp pun hantar. Hard copy pun pergi serah juga. Takut WhatsApp dengan email tak terima. Pergi serah. Cok, terima. Semua dokumen ada sampul ni. Dokumen sekian-sekian. 115 SD. Surat daripada ketua-ketua parti. Pukul sekian. Semua serah. Hard copy ada. WhatsApp ada. Email ada. Lawyer berjalan semua. Lawyer tu kawan-kawan kita lah. Semua. 115 kemudian mari keputusan pilihan raya parlimen Baram masuk satu gigi 116. 7 minit selepas semua dokumen tesen ni selesai diserah dan kita terima surat pengakuan bahawa dokumen itu semua serah diakui oleh ketua Setiausaha Sukit, 7 minit selepas tu diumumkan penangguhan sampai jam 2 esok pula dah. Atau kata pelari tianggo tu. Saya ni cakap lepas. Adalah beberapa nama. Di tempat itu. Yang disebut-sebut. Saya pun pergi surat jumpa lah dia. Dia pun main duk ucap tahniah lah dalam bilik makan tu. Kata, woi. Hang ucap apa tahniah? Ni aku nak ucap tahniah ke hang. Hang Wayang Tinggi Production. Ha, kata suruh. Dia pun gelabah tak tahu nak pergi mana nyonyo pi. Dia kata saya wayangnya tinggi tak ada dia kata. Ha. Orang tahu semua perjalanan tu.
Jadi Padang Serai dan Tioman ni pilihan raya yang diadakan dalam kerajaan-kerajaan, dalam keadaan kerajaan persekutuan telah terbentuk. Kerajaan-kerajaan negeri telah ada. MB Pahang ada, Esko angkat sumpah hari ini. Pakatan antara Barisan Nasional dengan Pakatan Harapan di persekutuan dan juga di negeri-negeri Perak, Pahang. Tuan-tuan sekalian, Padang Serai dan Tioman ini adalah mesej pertama daripada sekalian rakyat jelata untuk diberi perhatian, diberi pertimbangan, diawasi. Suara-suara rakyat ini kami tak mau dan kami tak boleh terima kerajaan luar tabi. Kami tak mau dan kami tak boleh terima orang-orang yang dikatakan ada kes mahkamah begitu banyak sedang dibuat pertuduhan, ada lagi 47 kes sedang dibicarakan melibatkan duit ratusan juta dilantik menjadi pemimpin yang akan menentukan nasib masa depan rakyat dan negara ini. Kami tak boleh terima. Betul tak betul? Jadi undi kita penting. Jangan duk kira duit minyak 50, 100, 200. Usah duk kira. Tuan-tuan sekalian, yang lawan kita balik pada Taiwan, balik pada China, balik pada Singapura, balik pada Amerika, balik pada Australia, duit tambang sekupang pun tak minta. Dia undi Pakatan Harapan, dia jahanamkan kita. Hampa RM50. Biar rata, minta rata. Lawan, buat video, tunjuk ke orang. Wah, malu. Ini nak marah apa? Lama siang perjuangan-perjuangan. Seratus pun berkira. Lama siang kata orang nak main menjajah tanah kita. 50 pun berkira. Kawan tu balik habis 10,000. Sekupang dia tak minta. Pasal dia tahu penting tanah ini untuk dikuasai. Kita bodoh. No, Liga Wakil Rakyat minta 50. Tak bagi, tak mau balik lah. Hang bodoh. Negeri ni orang nak ambil dah. No, balik pada Australia. Satu family, 40 ribu dia habis. Dia undi Pakatan Harapan. Bukan dia duduk sini, dia duduk Australia. Tak berkira pun. Dia tak ada buat video apa . Ni tak lagu kita . Patutlah kita kena jajah teruk. Patutlah kemenangan kita dirampas begitu saja. Pasal kita ni bangsa berkira. Tak hidup masin. Mak ayah. Takkan nak marah mereka ya. Apa ingat seronok jadi wakil rakyat? Dahlah kenapa? Kena bagi duit tambahan. Kena maki lah. Bila kerajaan boleh lah gagal. Dia jadi bakar. Duit habis banyak. Agak muka pucat lah. Tuan-tuan sekalian tu realiti yang ada di depan kita. Apakah perangai orang kita? Apakah sikap mereka? Pasal tu bila kita ada perangai yang macam ni, ada sikap berdiri yang kelaku tabiat yang macam ni, bila berlawan orang macam tu, bila kita nak menang? Bila? Sampai bila? Bila kita nak faham politik ni penting? Bila kita nak faham kuasa ni mustahak? Bila kita nak faham tanah ini akan hilang. Bila kita nak faham ekonomi sudah tak ada. Tinggal satu-satunya yang ada di tangan kita adalah kuasa politik. Dan sebahagiannya sedang digenggam oleh orang lain. Sampai bila? Kita tak mau faham. Ada telefon saya. Peninglah aku nak cerita. Anak apa lah. Kena berubah waktu tuan-tuan.
Jangan berkira apa ni dah. Ni ada dah di Kuala Lumpur, duduk di Penang, duduk di apa ni, balik mengundi pedas rai ni. Tak boleh dengar selama malam ni. Jangan duduk berkira apa 50-100 tu. Dia berkata YP tak pala ceramah, duit buat masuk gaji bulan-bulan. Kalau aku tak ceramah, apa dia lah kutu juga. Han carilah makan. Cari. Han kira 100 tu, usah balik. Aku nak tengok nak jadi apa, kan hayak ni. Aku takut han kena hambat kot. Tak terkebir pun. Kena marah. Orang yang tak elok. Kita bukan duit banyak sangat. Nak bayar lagu mereka tu bayar. Kita tak mampu. Kita memanglah kena berkira. Kita nak tolong ke tak tolong. Tolong tak cukup tu lah dia buat video tu. Duit edak rata sampai rebah pesan berabuk 50 ringgit. Bangsa aku tu semua. Mata cerah, kulit sawah matang. Bangsa aku semua. Bangsa kita. Tu saya habak orang tu balik pada solo habis 40 ribu. Satu family balik undi pakatan hadapan. Sekupang dia tak minta. Ha, ni kita nak nyuluh ke dalam. Kena berhenti buat kerja bodoh. Negeri nak hilang, hamba berkira 50. Hamba kata wakil rakyat ada pencen, hamba berkira dengan dia. Hamba ingat pencen dia tu boleh tolong semua orang halak balik tu. Jadi lagi tak undi pula. Tapi saya tak tanding sini. Saya boleh kata Cikgu Man tak boleh. Mari Mutu tak boleh di awal sini. Cikgu Ustaz Syarudin tak boleh kata. Dia di pipas sini. Saya boleh kata saya orang sik tu. Apa nama rapi pi sik. Tapi hak saya kata ni, hak saya rasa betul. Saya tak kira siapa saya akan cakap. Tak kira siapa. Kena orang kita lah. Nak buat aku lah. Kalau aku tak elok. Lepas saya berkira 50-100 tu lah. Negeri ni hilang sikit demi sikit. Tuan-tuan sekalian, PH khususnya DAP mengumumkan pembentukan jalur Pakatan Harapan di sepanjang pantai barat Semenanjung daripada Singapura sampai ke Perlis, naik pi Thailand, pi sampai Hanoi, Ho Chi Minh, naik sampai Hong Kong. Hong Kong masuk ke China. Ini the new Silk Road, Jalan Sutera Baru. Dia tidak mula di Singapura, dia mula di Jakarta. Tanah-tanah ditamak, laut dibuat pulau, dibina penempatan mahal-mahal. Semua ni orang kita tak boleh beli. Semua ni dibeli oleh orang lain. Jalur itu sedang dibina dan sudah nampak dengan jelas. Ada kesedaran. Tsunami Melayu itu melanda untuk tutup semua ini. Tapi tak cukup. Pantai Timur bersih. Utara Semenanjung bersih. Kita sapu semua. Siapa nak jaya Kedah ni, kita nak menang 14 kan lah. Saya tak jaya. Sudah ingat 10 ya. Menang 13 ni, dia tunggu satu lagi 14. Boleh tuan-tuan bagi pada serai menang kat kita? Pulun. Jangan biar. Jalur ini mesti diputuskan. Dan Kedah akan menjadi negeri di mana jalur Pakatan Harapan itu diputuskan. Boleh? The new Silk Road ini tidak akan terjadi selagi kita ada di Kedah ni. Boleh tak boleh? Mereka kata saya cakap macam ni perkauman. Saya kata silakan. Kalau ini perkauman, saya akan ulang selagi saya hidup di bumi Malaysia ini. Kalau inilah perkauman. Hampa cakap tak apa. Hampa nak UED tak apa. Hampa nak jong-jong-jong tu. Beri peruntukan. Tak apa. MB ada lagi satu program. Terima kasih.
Mimpin minten tuan-tuan, sehari siapa berani, jom. Marah-marah boleh ku semih letak lantai. Hampa cakap tak apa, aku cakap pergauman. Hampa cakap pasal bangsa hampa, hampa kata ini hak minoriti. Bila aku cakap pasal Melayu, pasal Islam, hampa kata aku resis. Pula bapa hampa. Betul? Ada siapa yang pada ulu langat ke kola langat, cakap macam misinggan tu? Ha? Itu jadi barua di MP. Bukan sedang diri tu. Tuan-tuan sekalian, DAP sekali lagi membentuk kerajaan di negara ini menggunakan proksi-proksi. Sepanjang kempen DAP sepatah tak bercakap. Dia swastakan kepada Tambun yang kini menjadi Perdana Menteri. Dia swastakan Mak Sabu. Dia swastakan puak-puak PH ni. Siapa lawan DAP di Kedah ni tuan-tuan, pecat keluar pada amanah, betul tak? Pengurusi amanah Kedah ni dipecat pasal tak bagi DAP tani dijerai. Disepak keluar pada rumah dibuat. Weh, dia tu pengasah amanah di Kedah ni. Sebelum dia buat amanah, dia buat PASMA. Dia yang mula-mula buat parti amanah di Malaysia ni. Dia buat PASMA. Dia ditendang keluar pada amanah pasal dia lawan tak bagi DAP bertanding dijerai. Woi, hampa nak jadi baru DAP sampai bila? Hampa muka tak malu ke la ilaha illallah? Dia tubuh kerajaan guna proksi. Sikit demi sikit. Agenda yang digariskan pada penubuhan DAP tahun 63. Dia panggil deklarasi setapak. 1963, sedikit demi sedikit telah terlaksana. Bukan dia jadi Perdana Menteri, bukan dia jadi Timbalan Perdana Menteri. Dia cuma guna payek-payek, proksi-proksi, barua-barua yang berlindung dalam parti macam-macam. Semua tu muka macam saya, kulit sawah matang. Tapi mata saya sepek lagi pada riba. Tuan-tuan sekalian, kalau saya cakap ni perkauman dan sekarang ini ditiupkan selepas proses normalisasi gabungan PH dan kleptokrasi. Chauvinis dalam PH bergabung dengan kleptokrasi dalam BN. Dinormalisasikan seperti mana negara-negara Arab, UAE, Bahrain, Jordan akan diikuti oleh Saudi, Morocco telah menandatangani perjanjian dengan Israel dinamakan perjanjian Abraham dalam proses neutralisasi Israel diterima oleh negara-negara Arab. Israel yang zalim, yang kejam itu sekarang ini bagi separuh daripada dunia Arab yang telah menandatangani perjanjian Abraham tidak zalim lagi. Israel ada hak untuk wujud bersama dengan hak Palestin untuk wujud. Telah diakui kewujudan Israel oleh sebahagian negara-negara Arab dan proses ini dipanggil proses normalisasi. Dan proses normalisasi itu sedang dilaksanakan dalam politik tanah air kita apabila bergabung kerajaan luar tabi'i yang dibentuk oleh PKR, DAP, Amanah, Barisan Nasional, UMNO, Gerakan, UMNO, MCA, MIC, Gerakan tak makan. Semua ni telah bergabung dan sedang dinormalisasikan. Tuan-tuan sekalian, wajah hitam akan ditimpakan ke atas kami, ke atas kita semua. Daripada Perikatan Nasional adalah kita ini perkauman, guna agama, pecah belah, tak dapat terima, dan nak pitah agung, macam-macam dia akan lungguh kat kita. Tuan-tuan tunggu sehari dua hari untuk elak benda tu. Untuk pastikan normalisasi ini disedari oleh rakyat Malaysia. Proses mengkambing hitamkan kita dapat disedari oleh rakyat Malaysia. Padang Serai, Tioman, Messi undi Perikatan Nasional. Boleh? Perikatan. Perikatan.
tindakan. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Sanusi bin Muhammad Nur atas ucapan yang telah disampaikan tadi. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, anda tak mengubah untuk tamu ulah banyak ucapan Yang Amat Berhormat tadi. Faham ke tak faham ke anda ambil satu je. Dia tanya kita tadi, mau tak mau, boh kah, tak boh kah? Dan ni kerajaan, peringkat dan pusat dah lantik dah menteri kabinet. Boh kah, tak boh kah, senang boh dah. Tapi kita di Padang Serai ni, kan? Boh kah, tak boh kah, masih ada lagi jawapan, boh dah tak boh. Boh kah, tak boh. Boh kah, tak boh. Boh kah, kerajaan hari ni boh. Haa, tak boh, tak boh, pakar, perikatan. Okey, itu terima kasih lagi kepada Yang Amat Berhormat dan Menteri Besar Kedah kita Dato' Sri Haji Sanusi Mak Nur sudi bersama kita. Abanglah beliau terpaksa beredar kerana ada aktiviti. Selamat menang. Dikatakan tadi ada lagi ucapan-ucapan yang akan disampaikan. Mohon kepada muslimin muslimah hadirin hadirat tetap di tempat masing-masing. InsyaAllah ada lagi bicara-bicara kata daripada pimpinan-pimpinan yang akan disampaikan sebentar lagi. Untuk itu saya dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Yang Berhajar Encik Mari Mutu Zewan Anak Laki Murnandi mengurusi pergerakan Parti Gerakan Nasional Parti Gerakan Rakyat Negeri Kedah. Dipersilakan. Salam sejahtera. Selamat malam diucapkan pada saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu ceramah umum untuk PRU bukan PRN, PRU yang ditunda pada 19 ke 7 hari bulan ini. Terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar yang telah pun tadi memberi ucapan yang begitu bermakna, begitu hebat dan memperingatkan apa yang kehendak oleh masyarakat kita khususnya kawasan di Padang Serai ini. Sahabat-sahabat daripada Bersatu PAS iaitu Timbalan Ketua Perhubungan Perikatan Nasional iaitu Saudara Taufik dan juga Ketua Penerangan Perikatan Nasional Saudara Khairul Anwar, Kepimpinan PAS dan saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya juga mengambil kesempatan bagi pihak Kerajaan Negeri Kedah mengucapkan jutaan terima kasih kepada sahabat-sahabat yang mengundi pada 19 yang lalu kerana kita mendapat hasrat Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah telah dicapai. Beliau mengatakan 100% mau kita menang iaitu 15 kerusi di seluruh kawasan di Parlimen di Kedah ini. Hanya satu kerusi saja kita tidak dapat walaupun kita mendapat keputusan iaitu 1115 undi saja kita kalah. Bagi kemenangan insyaAllah kali ini kita akan menang di ini Parlimen 17 yang begitu bagi jadikan iaitu 73 kepada 74. Itu adalah matlamat kita
dan kita tidak putus asa macam mana tadi Menteri Besar kita memberikan dorongan dan juga hasrat beliau untuk ketahuan negeri kita ini. Itu adalah hasrat kita semua. Jangan fikir mana-mana anasir luar yang menentukan kegagalan-kegagalannya, tetapi kita sebagai manusia, manusia yang ada akal pemikiran, kita akan menentukan kemenangan kita di Parlimen Padangsara ini. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, di mana calon daripada Barisan Nasional telah tali diri kerana mereka menganggapkan itu adalah ikhlasnya itu, tetapi bukan ikhlas. Mana Perikatan Nasional telah buktikan betapa kekuatannya di kawasan Padangsara ini. Mereka pun takut bagi menangan kemenangan pada PRU ini, dan mereka lantik sebagai seorang yang lain daripada bukan Islam. Itu adalah memang mereka ada satu kepemikiran yang begitu tidak lunas, saudara-saudara yang saya hormati sekalian. Oleh itu saya harap pada 7 hari bulan ini, pastikan kita semua membawa gelombang yang pada 19 hari bulan itu, kerana anak-anak kita daripada IPTA, IPTN, pastikan beliau datang mengundikan pada Perikatan Nasional bagi kemenangan kita. Saya pun tidak ajak nak ucap panjang lebar kerana sahabat-sahabat kita menunggu, dan saya memberi laluan untuk meneruskan ucapannya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada yang bahagia saudara Marimoto atas ucapan yang telah disampaikan tadi. Untuk meneruskan ucapan seterusnya, majlis dengan persilakan dengan tuan hormatnya mempersilakan Encik Khairul Anwar Abdul Ramli, Ketua Bahagian Bersatu Padang Serai, juga merupakan Ketua Pemenangan Perikatan Nasional Negeri Kedah. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Subhanallah. Wa ma tawfiqi wa qusami illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Ustaz Nazri yang juga ketua penerangan Perikatan Nasional Kawasan Padang Serai, yang saya kasihi saudara Taufik Yaakob, timbalan ketua Badan Pimpinan Bersatu Negeri Kedah. Bahagia saudara Marimoto, pengerusi Parti Gerakan Negeri Kedah, yang dikasihi Ustaz Syarudin Ibrahim, yang di-Pertua PAS kawasan Padang Serai merangkap timbalan ketua Badan Pimpinan Perikatan Nasional kawasan Padang Serai, kepimpinan PAS Bersatu Gerakan di semua peringkat, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama sekali marilah kita panjat rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini dapat juga kita bersama dalam suatu program yang telah disusun khas, iaitu Jelajah Menteri Besar Kedah ke kawasan Parlimen Padang Serai sempena pilihan raya kecil Parlimen Padang Serai. Kita hari ini di kawasan Padang Serai mencatat rekod dunia dari segi tempoh berkempen paling panjang, daripada pilihan raya umum sampailah pilihan raya kecil. Maknanya perjuangan rakyat Padang Serai ini panjang berbanding parlimen yang lain. Tapi insya-Allah, walaupun perjuangan ini panjang lebih daripada sebulan, itu tidak melemahkan semangat kita untuk pastikan 7 hari bulan Disember kita tabal dan nobatkan ahli parlimen baru daripada Perikatan Nasional. Boleh tak boleh? Jangan boleh saja, saya tak keluar undi. Yang tu risau. Baik. Kalau kita tengok daripada gelombang kebangkitan rakyat untuk pilihan raya ke-15 baru ni, pilihan raya umum, kalau kita ambil dalam konteks negeri Kedah,
yang mana ada 15 kursi parlimen, 13 telah dimenangi oleh calon daripada Perikatan Nasional. Bermula daripada Parlimen Langkawi, lawannya bukan kecil anak, bukan biasa-biasa yang kita letakkan untuk bertemu ataupun berlawan dengan bekas-bekas Perdana Menteri, sebab dia dua kali jadi Perdana Menteri. Datuk Suhaimi Abdullah berlawan dengan Tuan Mahathir di Langkawi, menang dengan majoriti lebih daripada 10,000. Kemudian kita turun pula ke bawah Parlimen Pokok Senang, Yang Berhormat Datuk Ustaz Ahmad Yahya, Pesuruhjaya PAS di Kedah, menang lawan dengan Mahfuz. Hari ini tuan-tuan, Mahfuz dah buat kerja baru, kandak petai. Baru ni dia hantar video tu, dia kandak main-main, kali ni kandak sungguh. Dia duk tunggu ni Kabinet Anwar Ibrahim yang umum ni, ada tak nama dia? Ada ke tak tadi? Hilang. Hari motor hilang. Tak ada. Maknanya dia akan sambung kerja kandak petai sampai habis mandat Pakatan Harapan. Kemudian kita turun di Parlimen Baling. Parlimen Baling ni dulu lawannya Ustaz Hasan, lawan dengan lembaga. Tahu tak lembaga apa? Lembaga Tabung Haji. Dia pengurusi dulu. Lawan dengan Aziz Rahim. Pilihan raya ke-14, Ustaz Hasan kalah dengan 1,400 lebih. Kemudian perlawanan untuk pilihan raya ke-15 ni perlawanan ulang tayang. Kali ini Ustaz Hasan lawan calon yang sama, Aziz Rahim. Dia menang dengan majoriti hampir 30,000. Maknanya Aziz Rahim kena lipat, kena gulung, punggai masuk dalam sungai. Selesai. Ni kawan baik, apa nama? Taufik. Aziz Rahim. Kalah. Kemudian kita pergi ke kawasan yang paling banyak majoriti kita menang, iaitu Parlimen Jerai. Parlimen Jerai kita letakkan calon kita Ustaz Sabri. Lawannya adalah pengurusi JKK. Silap, pengurusi UMNO Kedah. Saja saya nak tengok perasan ke tak. Lawan dia adalah Datuk Seri Jamil Khair, pengurusi Perhubungan UMNO Negeri Kedah. Ustaz Sabri menang dengan Jamil Khair majoriti 33,000 lebih. Maknanya bukan kata lipat, tekan lempak masuk dalam benang. Maknanya kesemua calon Perikatan Nasional yang menang di negeri Kedah memperolehi majoriti yang luar biasa. Ini menunjukkan rakyat di negeri Kedah ini memang betul-betul nakkan perubahan, nakkan sebuah kerajaan yang prihatin bersih. Malangnya kita dah dapat 13 kursi parlimen. Kita harap dengan sumbangan 13 ini dapat membantu pembentukan kerajaan di peringkat persekutuan. Tuan-tuan masih ingat peristiwa penghantaran 115 akuan bersumpah? Tan Sri Muhyiddin bersama dengan Tok Guru Haji Hadi, kira dah betul dah ni 115 SD. Ambil SD ni hantar ke Istana Negara. Ada cop pengesahan terima oleh pegawai istana. Kita pun duk rasa okey dah. Ni dah cukup nak bentuk kerajaan paling kurang 112. Tapi kita ada 115, maknanya bonus 3 ahli parlimen yang menyokong kita. Dalam akuan bersumpah tersebut telah dinyatakan kesemua ahli parlimen ini termasuk daripada gabungan Sabah Sarawak dan 10 daripada Barisan Nasional. Apa ingat semua sokong Zahid Komedi? Tak. 10 sokong Tan Sri Muhyiddin calon sebagai Perdana Menteri. Tiba-tiba besoknya dimaklumkan katanya ahli parlimen ataupun gabungan, mana-mana gabungan tidak cukup kerusi untuk membentuk kerajaan. Kita rakyat Malaysia tidak mempertikaikan titah tuanku.
Kita hormat institusi saja, berperlembagaan. Tetapi yang rakyat Malaysia pertikaikan, siapa tangan-tangan gaib yang menghilangkan SD ini? Siapa tangan-tangan gaib yang terlibat menipu yang di Pertuan Agong? Ini yang kita semua pertikaikan. Betul tak betul? Kena tipu hidup-hidup. Mereka memperdayakan di Pertuan Agong. Sebab itu sudah ada laporan polis yang dibuat, minta pihak berkuasa siasat insiden yang berlaku ini. Tak apa, sementara kita bagi peluang kepada pihak berkuasa siasat, orang Padang Sungai ada kerja penting yang kita kena buat, iaitu 7 hari bulan kena keluar ramai-ramai pangkah dan sokong calon Perikatan Nasional. Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Malam ini ceramah kita lajak sampai pukul 2. Siapa setuju? Setuju tak? Yang setuju balik naik truck, kami nak balik dah pukul 12 tak? Kita tak mau tunggu sampai pukul 2. Sebab itu tuan-tuan, kita jangan dengar pandangan mengatakan kalau kita keluar undi tak memberikan apa-apa kesan sebab kerajaan dah dibentuk. Tidak tuan-tuan, ini mesej yang rakyat Padang Sungai kena hantar kepada Anwar Ibrahim. Kami tidak sokong dan tidak setuju kamu dan kerajaan luar tabi'i menjadi kerajaan kami. Betul tak? Kita tak setuju. Malam tak saat dia dah umumkan pembentukan kabinet dapur. Kita duk tunggu punya lama banyak hari, tiba-tiba bentuk juga. Kita belum, kita tahu dah dia Perdana Menteri. Kita duk tunggu siapa timbalan Perdana Menteri ni. Rupa-rupanya Zahid komedi timbalan Perdana Menteri. Tak boleh fikir. Sebelum ni dia duk pakat dengan Mak Hasan. Mak Hasan kata, Zahid bagilah aku jadi timbalan Perdana Menteri. Pasal hang ada 47 kes. Kalau hang didapati bersalah, maknanya hang kena serah juga jawatan timbalan Menteri kat aku. Lah ni nak senang, serah kat aku awal-awal. Zahid kata, no, tak boleh. Aku Presiden UMNO, aku pengerusi Barisan Nasional, akulah kena jadi timbalan Perdana Menteri. Bahaya ni tuan-tuan. Seorang luak tabi, hak seorang lagi kaki sakau. Elok Perdana Menteri timbalan. Saya dapat maklum ustaz, malam ni ada perkahwinan Barisan Nasional dengan PH. Apa ada tak jemput dah? Jemput tak? Dia perkahwin tah di mana? Di Saman kot. Kat Kenduri tak ada tapi kahwin. Baik sungguhlah Jamil Khair dapat duduk sekali. Tu pun kalah katanya dapat jadi menteri ke apa, senator. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita tengok gabungan mereka ini pun tak lama. Sebab itu saya bagi jaminan insya-Allah, doa banyak-banyak kepada Allah. Kerajaan yang ada hari ini, kerajaan Pakatan Harapan ini akan tumbang dalam waktu terdekat. Yakin tak? Mana boleh seorang pakai cawat besi, seorang penyambung. Tuan-tuan tahu tak siapa kabinet lambat lantik? Tahu tak tahu? Kemarin siapa ada dengar ataupun baca berita Najib dikejarkan ke hospital? Siapa dengar Muhyiddin? Sakit sungguh ke tak? Kenapa dia dibawa ke hospital Kuala Lumpur? Sebab semalam Anwar Ibrahim pi jumpa Zahid Komedi, jumpa Anwar Ibrahim apa, jumpa Najib di hospital Kuala Lumpur, bincang kabinet. Baru orang pun nak tahu. Sebab dia tak boleh bentuk kabinet, tak cukup sokongan. Lantik kawan ni, kawan ni tolak. Lantik kawan ni, kawan ni tolak. Sebab itu dia kena mengadakan rundingan dengan Najib di hospital Kuala Lumpur. Menipu tuan-tuan sakit. Kita semua duk ingat Allah kesialah Najib ni sakit sungguh. Rupanya tak. Sebab itu tuan-tuan kalau tak percaya tunggulah. Tahun ni dah nak habis bulan. Tahun depan Najib akan dibebaskan daripada penjara. Ini mereka sedang buat. Sekarang mereka bagi dia berehat dulu.
Sebab itu cara nak sekat perkara ini daripada berlaku, tidak ada jalan lain. Kita sebagai rakyat Malaysia, orang-orang Perikatan Nasional yang cintakan keamanan, kita bukan turun ke jalan buat reformasi. Kita kena turun ramai-ramai 7 hari bulan, menangkan calon kita, dan cara tersebutlah kita boleh hantar mesej yang rakyat Padang Sarai bersama dengan rakyat Malaysia akan tolak, tolak, tolak Anwar Ibrahim dan sekutunya. Boleh tak boleh? Penat ceramah lah tuan. Tak senang nak ceramah kan ni. Kena tuan, kita kena buat kerja sungguh-sungguh. Panggil saudara kita balik yang di luar, yang jauh, panggil balik mai. Bagi tahu mereka ini soal penting. Kita bukan saja nak menang kerusi ke-14 di Kedah, tapi kita nak bersedia untuk tambah kerusi yang ke-74. Seterusnya kita bersedia bila-bila masa sahaja, di sewaktu tumbangnya Kerajaan Pakatan Harapan, insya-Allah Kerajaan Perikatan Nasional sudah bersedia untuk mengambil alih dan menunaikan segala janji-janji dalam manifesto, insya-Allah. Yakin sungguh-sungguh, kita dah usaha, kita berdoa, faiza azamta fatawakkal 'alallah. Insya-Allah Allah akan bagi kita kemenangan. Biar puak-puak yang di sebelah sana itu karam bersama dengan Anwar Ibrahim. Sebab itu sebelum saya akhiri ucapan, saya nak rayu kepada sahabat-sahabat daripada UMNO Barisan Nasional, sudah tinggalkan UMNO Barisan Nasional kerana pemimpin kamu jelas menyeleweng, jelas lari daripada matlamat perjuangan UMNO. Mai kepada kami undi dan sokong calon Perikatan Nasional 7 hari bulan. UMNO Barisan Nasional sudah tidak ada harapan dalam politik negara. Parti ini perlu kita kuburkan dalam pilihan raya akan datang melalui sokongan berterusan, khususnya rakyat di Parlimen Padang Serai. Jadi saya rasa cukup setakat itu saja, kerana kita akan mendengar ada lagi satu amanat daripada pimpinan kita. Jadi saya mohon sekali lagi, saya rayu kepada semua tuan-tuan dan puan-puan, keluar awal mengundi, pastikan bawa kelengkapan yang diperlukan, kemudian bagi tahu jiran, adik-beradik, sanak saudara kita untuk keluar mengundi dan sokong calon Perikatan Nasional. Boleh? Boleh tak boleh? Takbir! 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 Perikatan! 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 Segala yang baik itu daripada Allah SWT, yang buruk itu daripada Anwar Ibrahim dan Zaid Hamidu. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada saudara Khairul Anwar bin Ramli atas ucapan yang telah disampaikan tadi. Hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian, malam ini seperti mana yang diumumkan oleh saudara Khairul tadi, bahawa berlakulah satu perkahwinan di antara PIH dan Barisan Nasional. Jadi sanggupkah kita, sanggupkah penduduk-penduduk ataupun masyarakat di Padang Serai ini nak jadi anak tiri mereka? Sanggup tak jadi anak tiri mereka? Tak mahu jadi anak tiri? Bangkau apa? Bangkau apa? Perikatan? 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 InsyaAllah sama-sama kita realisasikan pada 7 hari bulan nanti. Alhamdulillah, saya dah tunai dah. Habis hari jari inai pun. Nah, habis hari jari. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di kawasan Padang Serai ini, yang merupakan pengundi-pengundi pasal Padang Serai, pastikan kita mangka, kita memilih calon Perikatan Nasional, dan pastikan anak-anak kita dan juga jiran-jiran kita, seluruh tetangga kita bersama-sama bersama-sama memilih calon Perikatan Nasional, insyaAllah, supaya kita dapat menambah kursi kita, menunjukkan kekuatan kita di peringkat besar, insyaAllah. Beruntung
untuk itu. Majlis melakamkan ribuan terima kasih pada saudara-saudara hadirin dan hadirat yang dihormati Allah, dan juga terima kasih kepada penceramah-penceramah dan juga dia Tuhamad yang hadir malam ini. Juga diucapkan ribuan terima kasih kepada petugas-petugas dan peniaga-peniaga, seterusnya sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Semoga perjumpaan kita malam ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu marilah sama-sama kita mengakhiri majlis kita malam ini dengan bacaan tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! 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 Lillahil hamd.